Anda tanya, saya jawab. Bersama saya Asfarina Samion Mon di siaran YouTube channel. Clothing is oversized clothing. And this is an important thing because modesty is a good thing. And weeks of Fashion Week, it's time to define the biggest trends of next winter 20. Do you know if you'll be looking for an oversized padded jacket over the next 12 months? How about your desperate search for the perfect yellow dress in the next 2 years? I think the best and safest way that you can start is going towards a t-shirt. One, a t-shirt is just a very affordable way to start. And then also, apa yang akan menjadi penampilan setiap individu itu? Maksudnya ada paksinya. Ini trend 2018. So in this video, I'm going to discuss trends that I assume that is going to be. Sejahtera, berita kita pada hari ini. Cuk, bukan berita. Saya nak kongsi, anda tanya, saya jawab. Minggu ni apa saya nak kemukakan tentang soalan daripada tetamu kita. Saya Muhammad Imran bin Ahmad Kamal, pensyarah Kolej Komuniti Arau Perlis, bidang fashion dan pakaian. Ini bertanyakan beberapa soalan. Okey, apa pandangan Datuk berkenaan dengan fashion terkini di Malaysia? What's going on? Anda tanya, saya jawab. Bersama saya Asfarina Samion Mon di siaran YouTube channel. Okay, terima kasih Tuan Imran daripada KK Arau Perlis. Okay, soalan ni dia tanya, apakah fashion terkini dalam Malaysia? Anda rasa apa fashion terkini? Okay, kalau ikut Nabi, baju burungnya, baju burung Johornya, baju burung Pahangnya, baju etnik Sarawaknya, baju Peraknya, kan ke tu baju kurung tradisional kita? Haa, ini dah tersasa dulu. Okey, itu adalah baju kurung tradisional kita. Itu kena faham dulu, eh? Dalam mereka cipta pakaian terkini, untuk masa terkini, kita kena pegang kuat kepada fundamental of fashion, iaitu pengetahuan tentang asas pakaian. So, kita kena faham dulu culture dalam negara kita. Apakah pakaian-pakaian yang menjadi budaya setiap bangsa, setiap negeri. Itu kena faham dulu. Kena kuat dulu. Okay? Dan daripada situ anda olah. Olah menjadi kepada rekaan anda sendiri. Ya, yeah, anda boleh research di luar negara punya apa tu rekaan. Sekarang ni di hujung jari je kalau nak research. Dulu saya kalau nak research kena ada buku yang banyak, kena tengok helai-helai. Sekarang semua hujung jari je, tengok gambar pun dah terasa nak buat. Tidak ya, anda tengok gambar tu berbeza dengan daya fikiran dan kreativiti anda sendiri. Itu beza. Bila fundamental anda kuat, asas anda kuat daripada kajian anda sendiri, anda boleh reka dan kreatif untuk menghasilkan rekaan yang terkini, rekaan yang menjadi viral mungkin, rekaan yang menjadi ikutan mungkin, kan? Jadi daripada situ anda cuba develop idea kreativiti anda. Jangan main ikut-ikut. Mungkin daripada apa yang anda lihat tu, anda boleh implementkan, gabung. Maka wujudlah rekaan baru daripada anda. Tapi soalan dia ialah, apakah rekaan terkini? Okey, rekaan terkini adalah tentang modest. So bila kita cakap modest, dia adalah general, menyeluruh. Sebab sekarang ni macam H&M pun nak buat modest look, Uniqlo pun modest look, Dior ke Gucci pun modest look. Semua tu modest. Jadi anda kena faham apa tu modest. Kadang-kadang di negara barat, bila mereka buat modest, setakat lambung saja, setakat apa tu, longgar saja, tetapi masih lagi kelihatan jarang. Itu pun dikata modest. So modest untuk ASEAN, anda fikirkan, anda boleh research. So anda buatlah rekaan-rekaan modest yang sekarang ni sedang hit. Orang semua akan pakai macam orang kata plus size shirt ataupun oversize. Okay, budak-budak kecil pun pakai oversize. Itu kenapa?
kenapa? Itu adalah modest. So tak, yang nak pakai ketat tu okey dia, tapi dalam trend usia, dalam trend terkini, kebanyakannya memang dalam rekaan modest dan kebanyakannya memakai oversize. Kalau anda tengok potongan baju tersebut modern tapi oversize, material lain kan, tapi dinamakan atas kreativiti mereka sendiri. But basic dia kena ada, look dia kena tahu. So itu rekaan anda lah. Dengan ini, rekaan-rekaan yang sebegini yang mendapat tempat di hati kebanyakan peminat fashion. So anda boleh cuba okay, rekaan-rekaan ini untuk memberi pendedahan untuk anda explore lagi tentang modest collection dan teknik jahitan dan menggunakan material lain dan sebagainya. So yang menjadi trend sekarang hingga ke tahun I think 2025 masih lagi trend modest menjadi ikutan. Cubalah. Okey Tuan Imran, saya harap telah terjawab. Jangan lupa Tuan Imran, satu modest untuk saya ya. Modest lelaki, nanti saya jawab. Jangan lupa terus bersama saya, subscribe dan like Asfarina Official di YouTube channel saya dengan isu-isu menarik tentang Anda Tanya Saya Jawab setiap hari Jumaat. What's going on? Anda Tanya Saya Jawab bersama saya Asfarina Samion Mon di siaran YouTube channel.